jauh pergi ke kampung nggak? Hah? Jauh lagi ke kampung? Sangat sudah itu. Hah? Sangat sudah? Sangat sudah. Oh, oke. Ya, ya. Oke, Pak. Oke, Pak. Mereka janjikan untuk datang berdialog, datang untuk dialog, tapi sampai sekarang tidak ada. Jadi apa yang dia orang mau, mereka datang tembetunit cantik untuk pelancongan, itu saja. Jadi apabila saya ditanya sama Datuk Haji Misbah, bagaimana jika sekiranya sudahkah ini dikaji atau buat kajian tentang kekuatan ataupun gempa bumi ataupun bencana, Haji Misbah bilang, saya akan buat satu terowong dari Tembetun sejauh lebih kurang 40 km sampai ke Tabelut. Harganya 250 juta. 250 juta. Nah, saya tidak tahu terowong. Saya tidak tahu sama ada peruntukan itu termasuk dalam budget 450 juta kah ataupun berlainan. Tapi dia kata harga itu terowong saja 250 juta. Itu saya akan buat, dia bilang. Itu air terus sampai laut, dia bilang. Saya tidak tahu macam mana terowong dia bikin lah. Sebesar mana terowong. Sebab dulu saya sudah pergi Bakun, dia tahu itu terowong mereka bikin di sana. Apa nilai untuk abangan? 200. Nah, 250 juta. Untuk terowong saja. Itu berat untuk itu abangan. Empangan 450 ribu. 450 juta. 450 juta. Ya. Saya tidak tahu sama ada 250 juta itu termasuk atau tidak yang 450. Tapi Haji Misbah bilang harga ada terowong dari Kutabulut sampai Tembetun sampai Kutabulut 250 juta. Bikin saking tidak tahu macam mana lah. Mungkin terowong untuk sampai sekarang belum ada EIA report lah. belum ada. Ya, ya. Ada report, EIA report. So this is the EIA report. Ini orang punya pelan lah. Baru tuan. Baru bikin. Itu kerjaan untuk itu apalah. Dulu ini Datuk, saya pun ada sebelum kami itu dulu ini sebelum saya melusut lah, banyak surat yang kami tanda tangani di kampung ini sudah kena edar di YB semua. Ada satu soalan mungkin boleh buat dalam laporan. Yuk. Ya, dari dulu ketua kampung ada kontak saya, jadi pun ada dalam surat kapal banyak kali keluar news tentang masalah Tabutuan Dam. Jadi saya pun buat satu surat di dalam parlimen. Saya tanya Menteri ini Agriculture, dia ada bagi jawapan. Dia kata ini Tabutuan Dam harga 450 juta untuk irrigation saja. Dan ini air akan digunakan untuk jelapang padi. Dia akan guna itu terhubung terus dari sini sampai ke bawah. Itu dia bukan pakai pipe, bukan pakai sungai, dia pakai itu terhubung. Terhubung. Jadi dia bor lubang di dalam itu bukit, jadi dia sambung air dari sini ke sana. Bukan saja di Tembetun ini, malah kesan dia kepada satu kawasan yang tujuh kedamaian lah. Daripada kampung ini, sehinggalah kepada kampung YB Hebot Timbun sendiri akan terlibat. Sehingga kepada Pekan Kutabulut. Risiko kepada satu kawasan kedamaian ini sangat tinggi apabila dia buat di sini. Pertama, untuk kami punya kedudukan di sini memang kalau alasan YB Haji Misbah ataupun Hebot Timbun untuk meningkatkan kehidupan kami lebih bagus itu tidak masuk akal. Sebab apa yang kami sudah periksa di seluruh empangan-empangan yang sudah dibuat, kehidupan mereka itu tidaklah sebaik yang dicakap atau dikatakan di YB Wadi wakil di sinilah. Malah ada satu koroni dia satu dorang saja yang kaya lah. Dan itu kami sedia maklum. Dan kami begitu kecewa dengan apa yang YB wakil kami cakap juga, sebab seolah-olah memperbudukan penduduk di kampung ini sendiri, dan terutama kawasan kedamaian ini, di mana
saluran air itu dia boleh dapat dibawa untuk tujuan jalapang padi, saluran itu boleh diambil di bawah. Contoh di Kedah sendiri pun dia tidak ambil dari empangan, dia ada satu kolam sejakan di sana pun boleh boleh menampung itu. Dia saja mengambil kesempatan daripada tempat inilah untuk mungkin daripada kepentingan mereka lah. Jadi mungkin daripada peluang kami bersama Datuk pada malam ini supaya dapat menyuarakan masalah ini, menguraikan kepada pihak kerajaan sekarang ini supaya mereka tidak sewinang-winangnya mengambil kesempatan daripada apa yang ada di kampung ini. Kedua, peluang apa yang ada di kampung Tambatuan ini seperti masa depan kami dalam 2-3 tahun akan datang ini, perancangan kami untuk satu kabarnya dalam surat kabar. ini bilanya Kalau kami tidak mau undi kerajaan, tetap kerajaan diatur. Kami boleh kasih manang siapa saya wakil, kami boleh kasih diatur. Kami ini tetap Dulu kemudian sebegitu kan. jadi sekarang ini sudah diatur. Berapa lama timbun ini jadi itu baru timbun Mangaku 3 kali dia udah di panggal dia dalam pilihan raya. Kami sokong dia. Seraman pun kami sokong dia. Tambatuan lah kasih menang dia. Tapi Seraman sampai Sikalang sekarang hantu pun tidak sampai di sini. Waktu kami undi dia hantu pun tidak sampai di sini. Apa yang ada buat? Tidak apa-apa. Begitu dia timbun. Timbun ini kami tengok dia punya gaya di sini tidak ada. Lain daripada Ismail dulu, ini jalan raya waktu saya pengurusi aku dulu, kemudian pergi ke Suno. Jadi ini 1 juta dari sana. Buat ini jalan raya. Jadi saya buat lagi Sikim sini. Sudah lulus Sikim, kami buat tanam kata, diorang beri semua bibit, parang, sangkul, gergadi, pagar, tarigu, duit, diorang kasih. Waktu itu, waktu saya pengurus di sini. Lebihan 200, jambatan, melerea, anak kasih. Ini mesti masuk. Kemudian tumpang berjaya. Kenapa kami kasih kalah ini pesono dulu? Sebab baru mula-mula bagus. Tapi lama-lama pula dia bawa 3 kurita jalan-jalan di kampung, penuh kain sarung, penuh topi yang hitam. Dia datang di sini dia bawa kamu jual dia tidak kasih. Sama apa yang dia orang perlu ini. Jadi sekarang ini agama pun macam-macam. Kami tidak suka itu. Lainnya persitian pula dia meminta dia yang agama di sini. Alkitab pula dia akan tahan di sana 2 tahun kan. Ada yang kena buang di laut kan. Jadi ini kenapa ini? Ini tidak lagi suka dia mau cakap Tuhan Allah inilah di sini ini majoriti orang Kristen tidak suka ini. Jadi ini dah tembuk sarasi kau. Kalau kita ada nasib akan datang, kalau ini pembangkang menang, mudah-mudahan Tuhan memberkati dia menang. Siapa saja pun salun, dap, pas pun boleh bah. Jadi CCP pun boleh kalau dia masuk sana. Jadi apalagi kalau dap. Ini sudah di Kuala Lumpur. Ada negara sudah kena diperintah. Sarawak pun sudah 14 kursi sudah. Pinang. Tidak banyak. Lagi kita kasih sampur sini. Tidak dapat sudah. Jadi walau bagaimanapun dalam pikiran saya bagus kita sekarang ini ubah kerja itu sih. Ubah kerja yang berhormat. Mudah-mudahan kita ini Tambah sedikit apa yang laporan yang diberi latar belakang isu ini, dan saya terperanjat bahawa ahli parlimen tak pernah datang ke Tambatuan.
dia mau memberi satu gambaran dia seorang ahli parlimen yang sangat bertanggungjawab, sangat rajin, sangat baik. Tapi isu ini menunjukkan dia sangat tidak bertanggungjawab. Dan saya akan menegur beliau, tanya beliau kenapa, dan bagi tahu kepada beliau bahawa tugas pertama ialah datang masuk ke tempatan dan jumpa dialog dengan penduduk-penduduk. Tidak jauh malah, tidak jauh. Kalau saya boleh datang, kenapa dia tak boleh datang? Kalau saya tanya dia, esok pagi saya akan sini tapi akan sampai beliau. Tengok apa dia jawab. Sebab itu yang saya masuk dalam Malaysia Kode, saya ancam bahwa Pustaka Matan ini kan undang luar di sini. Tujuan saya tersangka Datuk akan datang sini. Sebab dalam pikiran saya, jika sekiranya Anwar Ibrahim dari Permatang Pau boleh sampai sini, kenapa dia tidak boleh sampai? Yang 32 km saja. Bukan saja saya daripada Semenanjung boleh datang sini. Saya sekarang belum sembuh, saya masih tak sihat, boleh datang. Kenapa dia tak boleh datang? Saya ada satu Itu kami bersyukur hari ini Datuk sampai sini sebab saya tidak sangka-sangka. Kami tidak sangka-sangka itu. Tapi ini kita minat. Tapi yang kedua, bahawa projek ini bertentangan dengan semua prinsip-prinsip dan konsep-konsep good governance atau pemerintahan yang baik. Ialah bahawa apa-apa projek untuk kebaikan penduduk-penduduk. Dan tentulah mereka kata cadangan ampangan ini ialah untuk kebaikan tempatan, penduduk-penduduk tempatan dan di kawasan di sini. Kalau begitu, patutlah ada keyakinan boleh dapat sokongan daripada penduduk-penduduk bahawa itu satu rancangan yang baik. Tapi tengok sini 100% tentangan. Dan kalau begitu, bagaimana boleh teruskan dengan projek ini kalau kerajaan ini bertanggungjawab? Selain daripada dia ada kata mungkinlah mau untuk kebaikan penduduk-penduduk di kawasan yang lebih besar di luar di tempat yang lain. Tidak, bukan. Untuk semua untuk kebaikan penduduk-penduduk di tempatan. Tapi penduduk-penduduk teman-teman tak mau. Sebab itu mereka perlulah dengar, perlulah hormat pandangan-pandangan pendirian-pendirian penduduk-penduduk di tempatan. Dan kalau begitu bagaimana boleh memaksa meneruskan projek ini? Dan tentu dengan penjelasan tadi bahawa inilah satu tempat yang sangat cantik, adalah ekoturism yang patut digalakkan, khasnya Foothill Mount Kinabalu, dan pun risiko-risiko kalau adalah gempa bumi boleh berlaku, tak munasabah untuk teruskan dengan projek. Dan tentu kita akan memberi sokongan 100%. DAP Pakatan Rakyat memberi sokongan 100% dalam perkara ini. Sampai itu kita faham dalam perkara ini, dan dalam Dewan Dagangan Negeri, dalam Parlimen kita akan bagi hal ini. Bukan tunggu saja Parlimen, esok dalam tweet dan blog akan naik. Bagaimana lagi ada pengetahuan orang, dan sebab itu orang yang terlibat dari tempatan kecil mau mengkorbankan kepentingan untuk majoriti yang besar. Adakah mereka cakap begitu? Tak ada, bukan? Tiada. Dan kalau untuk kebaikan penduduk-penduduk tempatan, siapa yang patut untuk buat keputusan yang terakhir ialah penduduk-penduduk di tempatan. Betul. Itu logik. Selain daripada adalah orang-orang anasir-anasir yang harap dapat faedah untung daripada projek ini, kroni-kroni. Dan sekarang nampaknya baru 2 orang yang memberi sokongan, Rahman dan pembantu khas, bukan? 3 orang. 3 orang, bukan? MP itu ahli parlimen. Pembantu khas siapa? Datuk Haji Misbah. Dia Haji Misbah. pembantu menteri Kementerian Tani. Yang ketiga? Yang ketiga
Datuk Herbert Timbun sendirilah yang adu Timbun, Herbert Timbun. Kita mau tanya mereka, kenapa? Apa sebab you mau push projek ini? Terpaksa. Wahal penduduk menentang. Adakah mereka ada kepentingan khas? Ada agenda sendiri? Kita akan suarakan. Sebab itu kita perlulah kontak. Jadi Datuk, kalau sekarang ini pun seluruh kedamaian betul sangat susah hati dengan pembinaan ini. Sebab itu mimpi Ngariba sepanjang hidup kami. Itu lagi Haji Misbah bilang kan, jika kamu tidak terima itu umpangan, kamu akan menyesal seumur hidup. Kamu pun tidak tahu apa penyesalan kami. Bayangkan kehidupan kami menderita seumur hidup, dia bilang. Kamu akan menderita seumur hidup jika sekiranya kamu tidak terima umpangan. Kamu tulang Kami ini tidak apa? tahu apa penderitaan senang kan. Sekarang ini kami sudah hidup senang. Itu gereja 300.000 kami. Sebab itu panggil dia datang untuk memberi penjelasan. Kami sendiri. Memberi penjelasan hujah-hujah untuk meyakinkan kenapa penduduk di tempatan patutlah sokong projek ini. Ya. Itulah Datuk, ada lagi satu suara Timbun di dalam news yang mengatakan Sembetun perlu kurbankan untuk kasih maju kampung-kampung yang terbesar daerah Kota Belu. Jadi ini Datuk, kenapa kami mau kurban? Ini kurban artinya gak kasih mati kami. Jadi mau kasih hidup orang lain. Jadi ini tidak ngam dia punya suara ini. Ini kemarahan orang kampung. Dan lagi waktu itu kami paham bahwa apabila kami tahu ini ampangan yang mendesak mereka begitu, kami tengok ampangan-ampangan yang lain seperti di Tampasan. Sebab kami mau ambil pengalaman bagaimana keadaan di sana, adakah kebaikan, bagaimanakah perpindahan diorang, penempatan diorang. Bila kami pergi sana, diorang sekat kena tipu. Masa ini dalam tempat-tempat yang didapatkan dari simpangan Ranaukan. Begitulah diorang pada dalam masa Tampasan. Jadi apa yang terjadi di orang sekarang sampai simpangan sejak itu jalan sini tidak boleh lagi masuk. Jadi itu perempuan satu waktu dia menerangkan keadaan diorang kena tipu kan, diorang kena kesasaran kan, dia keluar air mata dia. Janganlah kamu akun itu, dia bilang janganlah ikut kami kesengsaraan ini, dia bilang. Jadi kenapa di orang ini sengsara kan? Dan kenapa kami mau ikut ini perkara ini, diorang ikut begini ini kan? Jadi ini semua ini betul-betul ini adalah mengubutlah kami ini untuk mengansam ini kampung. Jadi saya ini selaku bekas ketua kampung sungguh-sungguh bersyukur kepada Datuk yang datang di sini, sebab apa yang kami paham di Datuk ini adalah seorang yang ketua pembangkang yang disebut-sebutkan selama hidup saya pun. Datuk sudah ada pembangkang yang tidak pernah goyang di kampung ini. Pembangkang Sarulu Malaysia terpuji pasal kesabaran beliau ini. Saya ini mungkin dekat-dekat beliau punya umur. Saya 72 tahun. Jadi 70. Lebih 2 tahun. Oh, lebih tua 2 tahun. 142. Oh. Ini 2 tahun 2 tapi kalau 50 saya. Nanti saya mau kawin balik kalau begitu. Yang terhormat, Seperti itu. Jadi satu lagi sebelum berakhir, mungkin tidak lama lagi ini berakhir. Satu lagi seluruh Sabah, mohon supaya pilihan raya akan datang yang akan berlaku mungkin bila-bila masa, supaya semua ini pakatan parti-parti dalam pakatan betul-betul ada persepahaman. Biarlah kedamaian satu lawan satu, siapa saja. Kemudian yang waktu kempen pilihan raya nanti,
daripada hari ini 28 hari bulan Mei 2011, mohon kepada yang berhormat supaya satu schedule lah ini kawasan P169 untuk berkempen di sini dan kedamaian. Jemputan ini. Ada cadangan. Ada cadangan. Itu cadangan. Permintaan. Untuk calon bila berjalan nanti baru kita tahu seperti biasa. Mungkin DAP ada cara tersendiri apakah kriteria calon itu kan. Jadi itu belakangan. Ini mau kampung yang tahu. Kampungnya. Saya terima kasih kepada saudara Doni dan saudara Mungkin yang datang di sini dari Tegnambur. Jadi orang ini adalah kubu si Embon ini pun sanggup datang pada hari ini di sini malam ini. Memang semua kami terima kasih lah kerjasama menyatakan bahwa dia orang pun tidak sok videonya empangan, dan begitu dengan semua ini rombongan-rombongan datu yang dapat datang di sini walaupun tidak sabut nama. Kami sungguh-sungguh merekamkan ribuan terima kasih, dan apa yang kami sekap ini kami minta maaf sebab pada hari